بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد. Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini Rabu 8 Jumaat Al-Ula 45 Bersama dengan 22.11.23 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah Kitab yang membincangkan tentang Meraih buah-buah dalam syurga Tajuk yang kita malam ni muka surat 64 Faslun Dalam kitab jawi dia tulis Faslun Dalam kitab ori dia tak ada Faslun Dia tulis Wa'alaika idza sallaita khalfa imam Antuh sinil mutab'ah Dan kata engkau Mananya kamu Wahai para uh, Musallin orang yang melakukan salat ke atas kamu mana tanggungjawab ke atas kamu apabila sembah yang engkau di belakang imam maknanya tulis tapi itu adab makmum kita ni bila jadi makmum kena ada adab di antara makmum tak beradab makmum langgar SOP imam tak rokok dia rokok dulu ha. bila kamu solat di belakang imam maka bahawa engkau mengelokkan mutabaah baginya Tu anak-anak pelajar kitab ni dia campur Arab dengan Melayu. Mutabaah tu maknanya kita kena elokkan cara kita ikut imam. Jangan mendahului imam. Jangan terlalu jauh kemudian tertinggal dari imam. Maka sesungguhnya dijadikan imam itu supaya diikut dengan dia. Dalam hadis Nabi kata innamajuilal imamu liyutamma bihi. Allah Ta'ala syariatkan kita solat ni ada imam supaya kita ikut dia fa iza kabbara fa kabbiru wa iza sajada fasjudu bila imam sudah takbir baru kita takbir jangan sekali dengan dia dia sudah rokok baru kita rokok dia sujud baru kita sujud wahzar antuqarinahu fi syait dan takut olehmu dan aku bagi amaran kepada kamu dia boleh terjemah belaka tu bahasa Arab bahawa engkau menyertai akan dia makna serentak menyertai akan dia dengan mana serentak jangan kita pergi serentak sekali dengan tu imam ha, jadi kita <tuh> awana serentak sekali tu imam Allah kitab Allah dah lah tunggu dulu tu. Allahu akbar dia sudah baru kita sudah tu imam rokok kita selalu lah itu dia panggil antuqarin Maknanya jangan dimukaranah Artinya jangan serentak dengan imam Jadi kalau kita serentak dengan imam Bermakna kita dah langgar Duduk depan tu imam Ataupun sekali dengan dia tidak boleh Tidak boleh serentak dengan imam Baik para jemaah sekalian Itu dia panggil serentak Maknanya sekali dengan tu imam jangan Pada suatu daripada segala perbuatan sembahyang lebih lagi daripada bahawa terdahulu atasnya mana terdahulu tu mana kita bukan sangat serentak kita pergi dulu pada tu imam imam tak takbir kita tak rokok lagi kita rokok dah itu lagi teruk hmm. orang yang rokok dia tak rokok dan sayugianya bahawa jadikan segala perbuatan engkau dalam sembah yang engkau yang mengikut bagi perbuatannya imam dengan mengiringi apa mana mengiringi tabahu li afali bil asar mana dia dia buat sudah kau lagi lagi dia rokok sujud di atas lantai bawa kita turun itu maksud dia begitu dan sesungguhnya diriwayatkan bahawa nabi bersabda hadis ini dari abi hurairah tulis an abi hurairah ta anin nabi sallallahu alaihi diriwayatkan nabi bersabda alladhi yahfad wa yarfa' qabla al-imam innama nasiyatuhu bi syaitan shaitan apa awal dan engkau dan artinya mereka yang turun rokok dulu ataupun angkat bangkit dulu sebelum daripada imam sesungguhnya bubungnya bubungnya ni kepala kita ni dari daripada pada tangan syaitan. Jadi kepala mu tu dia pergi oleh syaitan. Syaitan kata tunduk bangun sebelum imam. Tulis hadis ini akhrajahu al-Bazzar. Akhrajahu al-Bazzar sanad dia dhaif. Ibnu Hajar kata al-mauquf mahfuz. Kalau kata dia mauquf pada Abu Hurairah tak angkat ke nabi lebih kuat sanad dia. Yang pentingnya arahan tu ada Larangan apa ada, jangan kita duduk berani-berani langgar SOP. Dan kata engkau, Wa'alaika alaika bil mubadarati ila safil awal. Dan ke atasmu, maknanya hendaklah kamu segera dan antah kamu dengan bersegera kepada saf awal. Bila mari masuk masjid jangan duduk tunggu belakang. Terus duduk sah depan. Penuhkan sini wa wal muzahamatu alih, dan bersesak ha, sesak-sesak atasnya daripada ketiadaan menyakiti mana kita kena penuh sah tu tapi jangan menyakiti orang lah contohnya benda sepi kita kata rok masuk pula siapa perekat kawan ni menonye lah lo ni banyak kok. kita duduk sekadar kita muak kita masuk yang ni itu galakkan supaya duduk dalam sah awal galakkan supaya duduk di mana di sah awal Allahu Akbar Dan takut olehmu Wahzar Anta ta'akhara anhu Ma'a imkani taqaddumi ilaih Allahu Akbar Dan takut olehmu Bahawa engkau terkemudian daripada saf Jadi mu mari awal tapi duduk belakang Mari awal duduk belakang Tak ada sebab Kalau kita ni pengawal ke Security ke lainlah. Kalau kita mari duduk depan siapa nak jaga belakang tu ya. Ana kadang-kadang anak -kadang, kadang -kadang duduk belakang Sebab nak tengok budak-budak ni Macam-macam dia duduk uh, Iftirah dengan tawaruk tu Alah saya nak kotil lah nah, Malik dah duduk ni tak. Kita nak tengok pelajar-pelajar kita ni Pelajar tua, pelajar muda Diperhatikan Mana kalau tak ada sebab kita ni Untuk ta'lim, untuk nak mengawal Tak ada sebab Kita bukan jaga Habis kasut Depan kalau tak mari duduk depan juga, tengok hadis. Apa Nabi kata kepada kita. Hmm. Allahu Akbar. Jadi takut oleh kamu, bahawa engkau terkemudian daripada seawal, serta mungkin. Ada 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 ini, ada peluang. mana Mungkin itu dulu, ada peluang. Untuk duduk depan. Terdahulu maknanya, ada peluang duduk depan, tapi kita duduk belakang. Macam setengah daripada pakcik-pakcik kita yang ada di masjid-masjid ni. Bukan okay, masjid kita sini, masjid orang lain. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar ni. La yazalu qaumun yata'akhkharu. La yazalu qaumun yata'akhkharun hatta akhkharahum Allah. jadi malam ni agak berat ni. Hadis-hadis yang kita uh, yang kita duduk sekarang ni agak orang panggil berat sikit. Tengok hadis. Hadis ni dia tak ada dalam kitab ni dia ada dia ambil pendek je, kita ambil, kita ambil panjang. Kita penuhkan. Dalam hadis dalam riwayat kata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a fi ashhabihi ta'khur. Nabi tengok ada sahabat-sahabat dia duduk belakang. Tak mari duduk depan. Faqala lahum taqaddamu Nabi kata mari depan fa'atimmu bi duduk belakang aku ni. Mari ikut aku. Wal ya'tamma bikum man ba'dakum. Orang yang mari kemudian dia penuhkan saf penuhkan saf. Apa Nabi marah? Baru sampai ke hadis kita ni. La yazalu qaumun yata'akharun. La yazalu qaumun yata'akharun hatta yu'akhiruhum Allah yu'akhiruhum Allah. Ha, Artinya sentiasalah kaum terkemudian mereka itu daripada sah awal. Mari masjid tak rajin duduk sah depan. Duduk belakang sah hmm. mahu. Hingga mentakhirkan akan mereka itu oleh Allah daripada limpah kurnia dan rahmatnya. Berat tak berat? Nabi kata, orang ni tak mahu sah depan. Duduk belakang sah mahu. Mari masjid dah. Allah Ta'ala akharahumullah di akhirat esok Allah Ta'ala tok dia di belakang. Orang lain masuk syurga depan, dia duduk belakang. Masuk syurga juga tapi rugi. Sebab peluang diberi, tidak diambil. Allah, kesian. Kita kadang-kadang kita rasa belah hati tengok. Pakcik-pakcik, mari awal masjid. tok duduk sah depan. Nabi kata ni, rugi awak. Hatta <Susukkan> yuakhiruhum Allah, ay'an fadlihi wa rahmatihi sehingga Allah Ta'ala lewatkan mereka takhirkan ta mereka daripada limpah kurnia dan rahmatnya tak sih tak nak juga awak pilihlah sendiri hadis ini rawahu Abu Sa'id Al-Khudri akhrajahu Muslim Tulis. hadis ini sahih dikeluar oleh Imam Muslim daripada sahabat Nabi Abu Sa'id Al-Khudri wa fi riwayatin ada riwayat lain kata Nabi tengok sahabat-sahabat duduk mu'akharah, duduk belakang masjid, duduk di ujung. Fa zakara mislahu Nabi kata ma yazal la yazalul qaumu hatta akharahum Allah. Berterusanlah orang itu duduk belakang sehingga Allah Taala lewatkan dia ke syurga. Lewatkan dia daripada benda yang rahmat. Allahu akbar. Rugi ke tak rugi? Jadi kita nak pacik-pacik. Tak usah duduk balah dengan budak-budak ni. Budak-budak duduk belakang ni kita duduk berebut dengan budak tak pasal apa. Mari awal. Dia mari awal masjid. Pasal dalihnya kita masuk masjid tu. Ana ni anak nak mari lewat sebab imam dia eloknya kita solat solat di rumah. Dia punya sunat. Sebab bila ada imam masuk dia ia qomat. Jadi kita tunggu, bagi peluang. Sampai cukup jam dia 15 minit, 20 minit, 10 minit tengok waktu yang kita janjikan. Mari-mari tengok pak duk duduk hujung sekali macam tawaran Nabi ni tidak berharga bagi dia. Hak tak mari itu kita tak zakirah tu. Hak tu di luar dia kata out of uh, dia dia out of record kata budak ni. Tak masuk rekod dah tu. Hak tak kita tak kecek dah hak tak mari. Kita nak cakap ni hak mari masjid. Hak nak mari masjid pun jadi lagu ni juga rugi besar para jemaah sekalian. Rugi besar. Hmm. Allahu akbar. Kesianlah. Malanglah kita kata. Allah Ta'ala rezeki kita mari masjid kita pula buat tak nak duduk depan dan sebeda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala safil muqaddam Tengok hadis. Hadis ini tulis diriwayatkan oleh Al-Bara bin Azib Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu. Dia kata inna Allah eh, Rasulullah Nabi sallallahu alaihi inna Allah wa malaikatahu sesungguhnya Allah SWT dan malaikat yusalluna menselawat mereka itu apa mana selawat beri rahmat banyak mencurahkan limpah kurnia malaikat tu doakan kepada kita siapa dia alas safil muqaddam iaitu orang duduk sah awal Orang okay, yang duduk seawal Masya Allah Dia boleh doa daripada malaikat Nak tak saya kita ha. Ada lagi Hadis ni panjang Kita baca perabia baru sedap Wal muazzinu Wal muazzin والمؤzzin Para muazzin Yugfaru lahu bimaddi Diampunkan dosanya Sepanjang suara dia pergi Allah Zaman kita ni suara 2 kilometer dengar dengan mikrofon. Saya tak tahulah kalau pakai mikrofon ni setakat mana ataupun setakat suara suara kita asli saja. Allahu akbar. Tapi Tuhan Maha Kaya. Limpah kurnia Allah Taala luas. Maknanya kalau suara tu ikut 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 mikrofon, ikut speaker 3 km betapa ramainya makhluk-makhluk menjadi saksi kepada kamu hei muazzin hei tok bilal malah juga tak ada arah rugi tak rugi awak Hmm? Allahu Akbar. Ha, dengar ni. Wa yusaddiquhu man sami'ahu min min ratib. Makhluk-makhluk ni, pokok kayu ke pokok dengar ni, semua sekali membenarkan apa yang disebut oleh Bilal. Dia jawab azan juga. Min <San> ratbin wa yabisin. Pokok kering pun jawab. Wa lahu mislu ajri man sallama'ahu. <-an> dan dia boleh pahala ramai mana orang yang pergi masjid ramai banyak itulah pahala muazzin Allah eh hey, tak selio lagi nak jadi muazzin selio dah lah pasal itulah Nabi kata kalau lah kamu tahu besarnya kelebihan azan siapa perikadmu kena mengundi kamu mengundi tapi zaman kita ini jangan bimbang tahu dah kelebihan azan kena tolak badi tolak juga mulah-mulah tak mahu nak ha, kata apa Eh, hey, rugi lagi. Betul ya, Hadis ini rawahu An-Nasa'i. Rawahu An-Nasa'i dengan sanad yang sahih. Kita kata alhamdulillah. Yang pentingnya orang yang duduk sah depan Allah Taala bagi rahmat pada dia dan para malaikat juga berdoakan untuk keampunannya kita kata alhamdulillah. Mari lagi. Oh ada hadis lagi. Banyak hadis dia malam ni dan atas engkau dan adalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam salawatullahi wasallam ali minta ampun bagi orang di sah awal tiga kali bagi sah yang kedua sekali oh tulis hadis ni hadis ni juga hadis sahih kita kata alhamdulillah banyak hadis kita hari ni sahih daripada tulis hadis daripada Al-Irbad Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu katanya kana ai kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru risafil muqaddam salasan Nabi kita minta ampun kepada orang yang duduk sah depan tiga kali. Allahumma gfiril mutaqaddimin. Ya Allah berilah keampunan kepada orang yang duduk sah depan. Ya depan. Ya Allah berilah kepada orang yang duduk sah depan berilah keampunan kepada orang yang duduk depan walisani marrah orang yang duduk sah yang kedua boleh sekali berilah keampunan kepada mereka rugi tak rugi kita apa tulis hadis ni rawah ibnu majah wa ahmad bi sanadin sahih sanad ni sahih tulis mu tulis lah hadis tu baru boleh baca nak balik ajar keluarga di rumah pula ni Nah, mari pakai duk sarpai belakang berebut. Jadi Nabi kita doa kepada orang, -orang sah lepas tiga kali, sah yang kedua sekali. Boleh juga sebab kita mari solat. Hak tak leh ni, tak mari sejid ni. Hmm. Hmm. Dan ke atas engkau dengan memenuhkan segala saf dan mempersamakan dia. Ha, nah, jadi kita, kita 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 pergi masjid kita kena betul saf dan kita samakan dia. Kita samakan saf Jangan tak sama Maka jika engkau itu imam ha, Dengar ni Mana pelajar-pelajar kita Hak bakar-bakar Hak jadi imam bakar Pak Imam Sar nah, Nak jadi imam apa eh? InsyaAllah kena jadi imam Dengar ni dia punya SOP Dan jika engkau itu imam adalah menyuruh dengan demikian itu daripada engkau terlebih muakkad. Nah, jadi kalau kita jadi imam, dengar ni pelajar. Imam dia kena berpaling kepada makmum dua kali. Tu Imam kena berpaling kepada makmum dua kali. Kali yang pertama sebelum akad takbiratul ihram. Sebelum akad takbiratul ihram paling ke makmum tengok betul sah dulu. Sama sah, betulkan sah. Kita kena kata betul saf Sama saf Kalau tak betul Kalau tak betul Jadi kita kena Kena suruh dia betul lah nah, Itu, itu Pak Imam Hijau Pak Imam Jangan duduk Dalam siri yang lepas Dalam kitab ni kata Pak Imam kena baca surah Kul Auzurah binah dulu Nak ambak syaitan lah. Tidak adalah sunnah Hak sunnahnya Ambak syaitan Hak duduk celah Duduk celah orang tu biar rapat. Sudah kita salat, sekali lagi tu email kena pali ke makmum. Jangan duduk main tu tengoklah ke depan, Allah ke kiblat. Dia panggil tu imam rilek Biasanya hok pali ke arah kiblat ni, kalau suara dia sedap, oh nya perih zikir kuat. Dia lima pun ada, berkepa masjid. Dia tak tahu belakang dia tiga sah lagi orang yang duduk masbuk. Ini mengganggu, mengacau orang. Dalam kita kita belajar dulu nama Fathul Muin. Ingat awal kita Fathul Muin sudah ada larangan mana-mana imam mengu menguatkan suara ketika berzikir lepas solat. Belajarlah kita. Ni takut ke orang kita tersiko. Ini masalah kita hari ni. Awak oh, tak boleh ni budaya di masjid kampung kita macam ni. Kita ibadat bukan main budaya. Ibadat ni hukum fakta ikut sunnah baru betul. Hmm baik jadi kerja imam kena tengok tengok ke depan betul saf dan ini pekerjaan yang muhim pada syarak tengok tuan syekh kita tegur keras dikata wa hadza amruhum muhim syari wa aktsarun nasi anhu dan ramai pak imam lupa tanggungjawab ataupun ramai manusia lupa kebiasaan awal dua-dua boleh pakai belakang tapi dia duduk di sini dia buat imam ni. Dia kata ini kerja imam menyuruh betul sah ini muhim besar tetapi kebanyakan manusia lalai mereka itu daripada tanggungjawab ini. Duduk sibuk dengan benda lain. Paling kemakmum pun tidak. Baca tu macam-macam baca nak boleh akad takbir. Patut akad takbir pula Tay lima kali pula waswah. Jadi kita kata maaflah kalau waswah tu kalau tak waswah tak apa. Tak. jangan kita buat benda-benda yang tak ada oleh sunnah. Dalam sunnah kita ni lengkap dah lebat solat ni. Tak perlu cari hak pelik-pelik. Dan adalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Adalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam yahris ala zalik. Oh dengar ni. Loba dia kata. Adalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam melombakan Tulis lobo-lobo ni payo tulis. Menggalakkan. Mengambil berat. Perkara yang demikian itu. Wa yatawalla fi'alhu bin nafsihi. Dan merintahkan. Melakukannya dengan dirinya sendiri. Mana Nabi kita suruh buat. Larang daripada sah tak betul. Suruh penuh sah. Dan Nabi sendiri jatuh. Dia ya, tak akan tak kebih kalau tengok ada orang ada sah tak sama betul dulu sah ai nabi sendiri buat wa dengar ni nabi kita bersabda la tusawun nasufufakum aw la yukhalifannallahu baina wujuhikum Allahu akbar bahayanya ni Nabi kata pula tu nasufufakum hendaklah kamu menyamakan sah kamu kamu adalah sama akan saf Sama akan saf Atau La yukhalifanna Allahu Baina wujuhikum Ataupun kamu Allah Ta'ala menyalahi di antara wajah kamu Dalam hadis Bukhari Muslim Lapak dia Wujuhikum Dalam hadis yang kita lapak sini Baina kulubikum Dua-dua tu ada Maknanya Nabi kata hendaklah kamu samakan saf kamu atau Allah Taala menyalahi antara hati kamu tak akan satu. Sekarang ni kita tengok hati kita bersatu ke tidak? Tak bersatu. Buatlah persatuan yang bersatu pun balah hangit. Nah, nah, kesatuan umah umah kesatuan tapi orang okay, tak satu juga. Samalah apa-apa kesatuan pun punah kita di mana? punah kita nyesah tak betul hati kita juga tidak bersatu Allahul Musta'an tulis hadis ini dalam Bukhari daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma kerah amarah itu agak keras Nabi kata apa membetul sof atau Allah Ta'ala palingkan hati kamu tak satu atau paling antara muka kita kita jumpa kawan-kawan kita seorang Islam tak senyum aku bari duk perli tanyih menenyih ada sekarang ni begitulah keadaan jadi Allahu akbar ana tengok ada pesta maksiat dalam negara kita kita betulilah, lah tulis janganlah mengundang maksiat nanti Allah taala bala dimurkai oleh Allah azza wajalla eh ramai pun dah komen bawah tu Ah, pandai komen tempat orang tempat dia tak komen macam dia sayang sangat bila kita tegur maksiat tu dia nampak dalam kepala dia tu politik dah ini kepala yang telah diracuni oleh syaitan orang tegur maksiat kita pergi duduk kecek benda-benda kat kedah kopi orang panggil ha patutnya semua bangkit ini mungkar ini maksiat semua menuntut supaya kerajaan hapuskan benda mungkar maksiat ni baru betul ni ada juga pembela kata orang penjilat masih wujud Itulah dia panggil talbis iblis kepada uqulil bashar kepada akal manusia. Hasil daripada mana? nih sah tak satu. Nak tegur benda mungkar pun dianggap kemungkaran. Hai. Payuh dah kita ni, payuh. Hmm, pasal itulah bila kita tengok hak duk saman undang-undang, undang-undang bukan undang-undang syariah total pun. Cuma nak memperkasakan sikit mahkamah syariah tu. Oh, belawai di mahkamah. Sapa cabar mencabar yang cabar tu anak orang Islam juga dia kata dia solat juga kita nak kata apa tegur maksiat kita mau nak marahnya ni netizen ni jadi kita tak layan di Facebook cuma kita ingat kita insya Allah apa yang kita tulis tu kita rasa kita ikhlas kepada Allah Ta'ala nak tegur mudah-mudahan mereka tanya esok waktu orang ada buat maksiat mudah apa? tegur tegur dia media dia medium yang kita boleh tegur lah kita tak bawa lah orang yang suruh mengamuk bawa bawa apa-apa pergi duduk lah kita tegur sekadar yang kita mampu sebab yang yang menjaga negara kita ni orang Islam kalau dia ada domir sebagai seorang Muslim yang beriman kepada Allah Ta'ala dia tahu benda muka benda maksiat tak kira siapa kumpulan warna apa-apa maksiat kita ingkar semua kita lawan semua tak ada pilih-pilih eh. Ah kecek okay, lebih pada kedai kopi nak oyak otak kita diracuni oleh keracunan diracun oleh syaitan nak bela lagi maksiat subhanallah ajaib wallah ajaib baiklah punca mari mana ni semaya jemaah pun tak pergi kalau pergi semaya jemaah besar tak betul banyaklah kepincangan yang berlaku dalam kehidupan kita hari ni Allahumma hadi qulubana ya Allah hidayahkanlah hati kami ini supaya kembali ke jalan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla biarlah kita nampak benda baik tu baik benda maksiat tu maksiat Allahumma apa ni Baulah kita rasa kita ada tanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla nah jangan tidur di antara doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam baca belakau Allahumma Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu Fi qulubina, fi qulubina wa karrah ilayna, karrih ilayna al, -kufra, al kufra wal fusuqa, -fusuqa wal isyan, -isyan waj'alna minar rashidin Allah, kita minta Allah habib ila ya Allah masuklah pasoklah curahkan dalam hati aku ni iman perhiaskan dalam hati kita iman bila ada iman kita suka taat kita benci pada maksiat wa karlih inal kufra wal benci capuk dalam hati kita ni benci kepada kufur benci kepada benda tak baik benci kepada maksiat benci segala kemungkaran wa ja'anna minar rasidin jadilah kami ni orang yang cerdik orang yang baik orang yang patuh kepada Allah azza wa jalla amin ya rabbal alamin baik balik semula kepada kitab kita muka surat 65 hadis tadi bagi tahu kan rawahul bukhari dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wa kana ya'muru bisaddil furaj. Dan Nabi kita sallallahu mengarahkan agar tutup lubang-lubang. Orang panggil rapatkan saf. Maknanya ada lubang, ada kosong, masuk. Jangan duduk main apa ini, ada sedepa kata orang. Ini bukan zaman kawit ni. Zaman Kawi tu nak kata mana kita? Nah, peraturan yang kata lagu tu sebenarnya kita tak kita tak, tak tidak redah dengan keadaan tu tapi kita akur sebab apa sebab ketetapan SOP kata orang maka nabi kita menyuruh ia dengan menutupi lapang maknanya ada tempat kosong penuh jangan duduk main jangan duduk main apa jangan duduk taruh-taruh rapatkan dia sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ha tengok Nabi kata apa Wal rasu sufufakum ha tengok hadis ni tulis hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu rasu sufufakum wa qaribu bainaha wa hazu bil a'naq kita pelengkapkan hadis ni biar kemah Nabi kata sama akan sah kamu rapat-rapatkan di antara kamu wahazu bil samakan kita punya ni tengkok kita ni bahu kita tu kena sama jangan duduk belok-belok barulah mari hadis ni hmm. fa wallazi nafsi bi yadi barulah nabi kata demi tuhan yang bermula diriku pada kudratnya pada tangannya inni la ara syaitan yadkhulu fi khilalis saf aku tengok syaitan masuk dok main celah-celah saf -celah Ka'annahu al-hazaf Ka'annahu al-hazafu Seolah-olah ia hazaf Ia yani anak kambing kecil Haa hmm, eh? Ya? Mana kalau kita soh tak apa Saya tak duduk, duduk, duduk Aku jelas soh Relax Rang-rang Duduk rang jelas Waktu yang kita semaya tak ingat berapa tu Hei Ingat ke tak ingat Tak apa-apa ingat Lama yang Main dengan guru di sebelah tu Tulis itu. Hadis ini uh, rawahu Abu Dawud. Rawahu Abu Dawud walafzuhu Sanad dia alhamdulillah sahih. Sanad dia baik. Allahu akbar hadis banyaknya hadis. Jadi kalau kita nak nak, nak kawan dengan syaitan jangan apa Dia mari. Dia syaitan ni dua kali dia mari. Mula-mula dia mari. Pada bila azan, dia lari, sapat ketuk. Popah-popah bunyi ketuk. Mu tak dengar ke lari ke belakang asrama tu bunyi ketuk. Nah. Nah, kalau bunyi ketuk saya tak ketuk. Ha. Sudah so, azan dia mari pula. Dia mai kosek mu, jangan mai sunat, gurau. Ha tu hok kena rasuk saya tak belakang ha, tak mai sunat. Ada dia masuk masjid rileks, dia tengok ustaz tak ada, pak duduk. Ih, bijak syaitan ni. Dah dia kosek budak. Lepas tu kau mak lagi pula, ketuk pula lagi. Lepas tu mari tengok sah tak betul dia pun nyelit pun celah. Hadis Nabi kata ni, inni la syaitan yang dia dkhulu min khilal as-safi ka'annahu al-hazam. Nabi nampak. Nabi tengok syaitan main celah-celah macam anak kambil lalu celah orang. Maka Nabi suruh berapa sah belakang Allahu akbar. Allah takutlah lah kita gini. Takut tak takut? Eh? Tak takut kan? No kita ni kata ada syaitan aja awal pak gelak. Hmm. Baik, kita pergi lagi. Dan atas engkau wa alayka bil muhafazati ala fi'li salawatil al khamsa ma'al jamaah. Ha tu leh. tapi tepi galakkan solatul jamaah. Tu tapi tepi kita tajuk ni. Galakkan solat jemaah. Kalau tidak mau cari tajuk tak jumpa. Mana hak mengaji lubak solat jemaah eh? tak jumpa cari nak jumpa cari warna kitab ni dia tak dia kitab pondok ni tak ada dia kat rapat koma pun tak ada noktah tak ada selagi tak penuh dia punya muka surat dia penuh ha ini kelebihan orang ngaji pondok pasal tu orang orang ngaji pondok ni kalau boleh baca kitab hebat sebab dia sening ni awal tengok ni ha, awal jauh lah, dekat ni nampak dah tengok kitab kita ni rapat sini rapat sini tak ada chapter tak ada fakrah tak ada koma tak ada tak ada apa ni tak ada itu kalau boleh baca bijak Kadang-kadang ustaz pun tak terlalu. break emergency dia panggil dah. Tak kuat ustaz mana break line tu. Dia kata aku pun tak ingat juga. Salah break. Jadi kita kena belajar dulu. Pasal pelajar-pelajar kita ni kalau nak baca kitab lama ni, kita kena baca dulu tengok. Oh break sini tanda. Mula sini tanda. Barulah kita tak orang panggil tak nana kata orang. Kalau tidak dia orang kata nana ni tidak orang panggil enggak apa dia pula gagah nak kelata juga. Nanam, gagah. Orang yang panggil tak stabil lah. Tak tahu berhenti mana. Jangan. Mari, tajuk kita ni solatul Jamaah. Boleh? Dan kata engkau dengan memelihara akan mengerjakan segala sembahyang lima waktu serta berjamaah. Maya lima waktu ni kita kena solat berjamaah dan mengekali atas yang demikian itu. Ha, jaga molek. Maya jemaah oh ni kita kena kekal. Kita kena ingat baik-baik. Ini di antara kelebihan kita salatul jamaah. Maya jemaah oh ni penting. Kalau nak tengok nasihat Syed Daud Al-Fatani dalam salatul jamaah, ada dalam kitab dia ni Munyatul Musalli. Nanti kita cari. Maka surat berapa ni Bak salat jemaah oh ni sangat penting. Sebab apa? Sebab Syed Daud telah mengeluarkan satu arahan yang besar iaitulah tentang solatul jamaah. Dengar dia kata gapo? Oi, ayat dia ni memang power sungguh. Kalau orang kata dia ngaji kita pondok patok gih sembahyang jemaah, kita kata penak awak ni. Dengar. Nanti kita baca ni dulu. Lepas kita baca saya pula. Maka bahawasanya sembahyang jemaah lebih ia atas sembahyang munfarid Tulis hanya memfarid mana seorang Seorang solat secara individu Dengan 20 darjah Seperti barang hadis Barang yang pada hadis suhaib Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda salatul jamaah afdalu min salatil fazi bi 27 darjah, bermula sembahyang berjamaah itu lebih daripada sembahyang seorang diri dengan 27 darjah tutup kurungan lepas pada darajah tu apa salatul salat tu, tu tulis kurungan wa isrina darajah mu tutup kurungan muttafaqun alaih tu hadis ni dikeluar oleh bukhari dan muslim hadis ni dikeluar oleh siapa oleh bukhari dan muslim ha, mu jangan baca pula wa isrina darajah muttafaqun alaih enggak apa dia pula ha tu nampak tidak mengaji namun lagi tu Rasa-rasa ni -rasa dalam kitab kita baca ni Ni lah Hak tu sebut Riwayat hadis Takhrib hadis sekali nah, Kau ada dah belum ni nah, Ini Ini di antara Minta maaf lah Kelemahan Penulis-penulis kitab jawi kita ni Dia tak tak rujuk sumber hadis mari mana Dan darjah hadis dia tak jaga Jadi kita hak baca ni Kena belajar Kena semak Barulah kita tidak Tidak cakap orang panggil tak pasal. dan takut olehmu dan takut olehmu wahzar an tada as-salah fil jamaah li ghairi uzay dan takut olehmu bahawa engkau tinggal sembahyang berjamaah dengan ketiadaan uzur ha syekh kita ni kata mu jangan tak sembahyang jemaah oh, tanpa uzur jangan atau uzur yang fasid orang oh, panggil buat-buat uzur, buat, buat, buat lolok sakit. Unzur hak tak betul. Kenapa tak pergi maya masjid tu? Dia cari alasan-alasan yang yang karut tu unzur tak betul. Ada juga setengah orang ni tak pergi masjid. Sebab dia kata imam baca tak betul. Ha dah awaklah jadi imam. Nah, kita pergi jabat agama menjelis kata latik saya tu tu eh? imam saya tak boleh maya di kapur saya tu imam baca tak betul. Dah awak betul gilah ha, nah, jadi dia kadang-kadang masyarakat ni dia cari alasan-alasan hok -alasan, tok apa cerdik mana sebenarnya nak tak segi semaya jemaah baru ni al oh, hapo alasan dia tak segi semaya jemaah ni kita suka bila dengar tu karuk lah dia panggil karut alasan nah, ada juga jenis alasan karut ni saya tak kira segi semaya jemaah ustaz sebab sia eh, kau orang tino rumah tu no, tak ada nak no, semaya sore anak no, kecil Ish. kata kalau lagu ni punya alasan, tutuplah masjid. Pak imam pun ada anak juga. Betul tak? Tu saya tak lagi masjid ni sebab nak semayang dengan orang rumah. Boleh. Ha, itu dia panggil alasan karut kata. Uzur fasik. Ha, uzur yang tidak tidak apa ni? Tidak betul. Maka tak leh. Kalau uzur sungguh sakit, demam, orang oh, panggil apa ni? Keunzuran syar'i. I. Maka itu tak apa dimaafkan Tak pergi masjid tidak dianggap sebagai orang yang bermasalah Hmm Ha Mai, kita tengok Dalam kitab apa ni Syekh Daud ni Syekh Daud Al-Fatani Dalam kitab ni, kitab Musalli ni Tapi kita baca dalam Risalah ni Anak keluar satu Risalah, tajuk dia Salatul Jamaah hikmat faedah dan hukum. Kita nak menggalakkan orang sembahyang Jumaah tak ada kerja lain. Kata Syekh Daud dengan ni awai, kita. Kalau tak boleh lah, cari dalam kita ni. Ataupun dalam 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 apa ni? Dalam kitab awak tu, hok kita hok mengaji petai-petai tu muka surat 20. Berkata Syekh Daud dan demikian lagi. Setengah daripada orang yang memeliharakan akan solat dan mendirikan baginya ia mengekalkan dan menyungguhkan yakni berusaha atas mengerjakan dia dengan berjamaah kerana bahawasanya orang yang salat dengan berjamaah itu lebih elok daripada salat bersendirian dengan 27 darjat seperti yang sebut dalam hadis Bukhari yang kita baca tadi maka ini maka ni ayat ni ayat dia panggil ayat sentap Maka orang yang memudahkan dengan laba Laba tu makna keuntungan agama dan akhirat ini Padahal tiada payah pada menghasilkan dia Payah apa ya? Orang yang pergi masjid Apa payah? Kereta ada, motosikal ada Basikal apa ada ha, nah, Nak apa? Anak kenderaan ada Kalau rumah jauh Kalau rumah dekat tak payah naik basikal Padahal tiada payah pada menghasilkan dia dan tiada pernah mencapaikan dia maka adalah orang itu orang yang memudahkan agamanya dan orang yang tiada menghiraukan dia ha, sentak ke tidak ayat ni saya dahulu kata orang yang tak pergi solat jemaah ini orang yang memudahkan agama maknanya main-main dengan agama sendiri dan lagi kerana kata setengah ulama ia adalah solat jemaah itu fardu kifayah diperangi akan orang yang meninggalkan dia intaha kata-kata Syekh Daud rahimahullah. Ah ha, mai kita kita. Tengok dah kita ni apa? Dan bila engkau bila-bila engkau datang akan tempat sembahyang jemaah maka engkau dapat akan dia sesungguhnya telah disembah yang akan dia. Ha, bila kita pergi sembahyang jemaah Wa majid tak ilah mau jamaah jamaah pawajat akad salib sedih. Mana kita pergi masjid orang semayad dah. Au qa'atta fi baitika. Ana baca payah nak faham ni. Nasib baik ada Arab. Nana kita kalau main terjemahan cara lama gini. Atau engkau duduk di rumah engkau. Engkau tuntuk dengan demikian itu akan sejahtera pada agama engkau. Dia kata apa dia? Au qa'atta fi baitika tabtari bizalika salamah fi dinik. Mana kita duduk di rumah, kerana sakit nak pergi masjid orang tak pergi ada orang panggil ada apa ni virus penyakit tak boleh pergi masjid nak awak batuk ke kena covid ke kena apa dia panggil influenza sekarang ni nah apa-apa penyakit lah itu dia kata menutup sejahtera maknanya kita ber, ber, duduk di rumah tak boleh pergi masjid ha maka saya gia bahawa engkau menghimpun kepada engkau mereka yang sembahyang serta-serta engkau supaya hasil bagi engkau pahala berjamaah dan sejahtera engkau daripada wa'id Daripada wa'id itu daripada ancaman Dan tahdid Ataupun amaran Yang datang ia pada orang yang meninggalkan Akan solatul jamaah Jadi Tuhan Syekh kata apa Kalau kita Contohnya kita pergi masjid Orang sudah solat dah Mau cari seorang Mari-mari solat dengan saya Awak nak solat tak. Ada seorang itu nak semaya Kita kata dia nak semaya sunat kau kita ikut dia supaya boleh jemaah. Ha, gitu. Ataupun kalau kita duduk di rumah uzur nak pergi masjid tak boleh, kita kumpul isteri anak-anak kita mari solat jemaah dengan ayah, dengan abah. Supaya solat jemaah ni tidak gugur sampai begitu sekali. Baik. Saya nak jawab isu tadi. Isu orang tak pergi solat jemaah sebab dia kata bini dia tak ada imam. Macam mana nak buat? Tulis ni. Tulis tip ni. Supaya hujah ni tidak terpakai Awak pergi solat di masjid dengan imam Solat dulu dengan imam Sudah kita solat Kita balik rumah jadi imam Boleh nah, Itu penyelesaian yang terbaik dalam dunia ini Penyelesaian yang terbaik Pakai tak pergi masjid ah, Jadi imam sini Laki-laki Kena solat di, ma di masjid nah, Dengar ni Apa dia keancaman apa keamaran orang yang tak pergi solat jemaah? Apa dia? Tengok hadis. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Hadis riwayat Usamah bin Zaid. Tulis. Hadis riwayat Usamah bin Zaid. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yantahiyanna aqwamun an tarkil jamaah aw la uhriqanna alaihim Allahu akbar ha Artinya Berhentilah Mana-mana orang tak mau pergi solat jemaah tu Cukup Di masjid belakang Atau mesti aku bakar kata atas mereka Rumah-rumah mereka ha. Mu nak aku bakar rumah muka Nak pergi masjid Bukan ke ini amaran Amaran itu Amaran daripada Nabi Nabi kata aku bakar rumah Atau pergi masjid Tulis Hadis ni rawah ibn Majah Rawah ibn Majah ada ulama mengatakan sanad dia sahihun li ghairihi. Maksudnya sahih diterima had sanad dia. Ada lagi hadis lain yang sahih keluar oleh Bukhari. Hadis yang Nabi kita nak kata aku nak lantik orang lain jadi imam, aku kumpul kayu api, pergi ke rumah orang yang tak salat jemaah, aku bakar rumah mereka. Itu hadis tu dalam Bukhari. Maksudnya bukan main-mainlah amaran bagi orang yang tak pergi solat jemaah ni besar, berat. Ha. Apa jadi? Hmm. Wa dan juga sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan jika jika tidak kesudahan mereka itu, ha. Eh, Mana kalau mereka tak berhenti juga? Maknanya kena bakar rumah dia tu. Hmm. Berak tu dia punya amarah berak ke tak berak? Sebab apa? Tengok ni. Dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sami'a nidaa fariqa sahihan falam yujib fala salatalah. Artinya barang siapa dengar ia akan suara bang. Hal keadaan dia kosong, maknanya dia tidak sibuk dengan penyakit, sibuk dengan apa-apa musafir ke. Lagi ia sehat, dia sehat wal afiat Maka tiada datang ia sembahyang baginya Dia tak pergi semaya Apa jadi? Ha? Mpala salat lalu Maka tiada mana? tak ada semayang bagi dia Hadis ni agak keras Maknanya Semaya dia tidak tidak lengkap lah Tidak sempurna Sebab dia tak pergi masjid Tulis hadis ni Tulis hadis ni Kata di muhakik dia Riwayat Abu Musa Al-Ash'ari Hadis ini riwayat Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu Sanak dia Hasan Sanak dia Hasan Ada ada ulama kata Syekh Arnawut kata Soheh mawkuf Hak soheh benarnya Hadis ini mawkuf ke atas Abu Musa Al-Ash'ari Mana tulis Daripada kata-kata sahabat Nabi Abu Musa Al-Ash'ari Baiklah Itu dia panggil amaran keras dan tulis tulis pelajar tak ada lagi tak tu saya tak ambil pandangan ini. pelik juga kata ibnu mas'ud radhiyallahu anhu laqad ra'aituna wa ma yatakhallafu anha Yani salatu jama' illa munafiqin ma'lumun nifaq ibnu mas'ud um kata kami tengok kami perhati di Madinah tidak ada orang Islam yang tak pergi solat jemaah kecuali munafik. Orang yang tak pergi Salah jemaah tu Munafik ma'lumun nifak Orang Islam Orang yang baik-baik Akan bertongkak ke masjid Ada yang kena pimpin ke masjid Sampai masuk letak dalam saf Kerana sudah tua La <tuh> hawla wa quwata illa billah Tuan-tuan jangan baca hadis ni zaman kita Kalau baca pandangan Ibn Masuk ni zaman kita ramahlah munafik kama tak kama. Ana paling kerah pun kita kata jangan jadi lembu kenyang ya. Tu pun orang kata oh, baik ke ya, anak ni. Kata kau orang lembu kenyang. Lembu kenyang yang munafik mana berak? Eh? Berak munafik lagi. Kita kita tak kata Ibnu Mas'ud kata. Kita kata orang yang dengar azan dia sihat walafiat tak pergi masjid itu title dia lembu kenyang. ada ada sekat tu. Ya. Ya. Tapi Ibnu Mas'ud kata munafik orang okay, ni. Na'uzubillahi minal khuzlan Kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada Allah biarkan kita begini Menjadi lemu kenyang dengan azan tak pergi masjid Wal'iyazubillah Baiklah para pelajar sekalian Tulis tajuk baru pula di tepi kitab Tulis hukum Salatul Jum'ah Hukum Salatul Jum'ah Muka surat 66 dan apabila adalah ini menakuti yang kuat sekaliannya pada solat jemaah, Manakala kalau solat jemaah tak pergi pun berat dah hukum. Bagaimana pula dengan solatul jumaah? Insya-Allah kita kita akan sambung bab solat jumaah dalam siri yang akan datang. Jadi para pelajar sekalian, ni baca kitab kita ni Musalli ni menarik sebab dia bincang tentang solat jemaah ni agak keras Syekh Daud. Dan jangan lupa kembar di satu lagi buku dia yang kita tulis uh, nama dia Keindahan Islam dalam buku ini juga telah menceritakan tentang kelebihan solat jemaah dan ancaman orang yang meninggalkan solat jemaah. Alhamdulillah buku-buku kita ini boleh didapati selagi ada cetakannya. Baiklah para jemaah sekalian tanda sekat dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين